Hello Tigala Squad, Jeffrey speaking here. Alhamdulillah, hari ini ada satu lagi unboxing video untuk bosku, iaitu Samsung Galaxy M21. Setahu kita semua, Samsung mempunyai beberapa series untuk smartphone mereka. Contohnya Galaxy S, Galaxy Note, Galaxy A dan juga Galaxy M. Untuk info bosku, Galaxy M merupakan online eksklusif budget smartphone dari Samsung dan ia menggantikan Galaxy J dan juga Galaxy Mega. Pertama sekali, mari kita bandingkan M21 dengan model lamanya M20. M21 dilancarkan di Malaysia pada bulan Julai 2020, manakala M20 dilancarkan pada bulan Mac tahun lalu. Dari segi spesifikasi, SoC-nya telah bertukar dari Exynos 7904 ke 9611. Kamera belakangnya telah bertambah satu lensa, resolusi kamera selfie telah bertambah, skrin jadi besar, panel Super AMOLED dan akhir sekali kapasiti bateri yang sangat hebat iaitu 6000 mAh. Kotaknya berwarna putih dengan gambar font di depan dan nama font di sebelah kiri kotak. Di dalam kotak, ia ada Quick Start Guide, warranty card, charger 15W dan kabel pengecas USB-C. Ada satu saja variasi untuk font ini dan harganya ialah RM899 Malaysia. Setahu saya, font ini hanya dijual oleh Samsung di Lazada. InsyaAllah nanti saya akan letak link membeli di bawah untuk rujukan bosku. Berat font ini adalah sekitar 187 gram. Lebih ringan jika dibandingkan dengan Redmi Note 9, walaupun font ini mempunyai bateri yang lebih besar. Dari segi bahan binaan, skrin depan ialah kaca dengan perlindungan Gorilla Glass 3. Alangkah baiknya kalau Samsung boleh gunakan Gorilla Glass 5 seperti Redmi Note 9. Seterusnya, mari kita lihat pada bahagian belakang dan frame. Kedua-duanya diperbuat daripada plastik. Di sebelah kanan ada butang kuasa dan pelaras suara. Di sebelah kiri ada slot card. Di sebelah bawah ada bicu audio, lubang USB-C, mikrofon dan grill pembesar suara. Dan akhir sekali bahagian atas ada mikrofon. Sistem storage-nya adalah 11.7GB. Jadi bosku ada storan sebanyak 52.3GB untuk digunakan. Untuk slot card, ia boleh muat 2 nano SIM dan 1 kad micro SD. Font ini ada pengimbas cap jari di bahagian belakang font. Selain itu, bosku boleh guna pattern, PIN, password dan face recognition untuk tujuan security. Galaxy M21 tidak mempunyai LED notifikasi, sama seperti Redmi Note 9. Untuk skrin, ia bersaiz 6.4 inci dan menggunakan panel Super AMOLED. Untuk info bosku, Super AMOLED mempunyai warna yang lebih vibrant dan kontras yang tinggi berbanding dengan IPS LCD. Lensa kamera belakangnya tidak menonjol dari badan font, jadi ia dapat baring dengan rata atas permukaan seperti meja. Kamera belakangnya ada 3 lensa. Kamera utama ialah 48 megapiksel dengan aperture 2.0. Kamera kedua ialah ultra wide angle dengan resolusi 8 megapiksel dan kamera ketiga ialah depth sensor. Sekarang saya akan rekod menggunakan kamera belakangnya dan resolusi maksimum ialah 1080p. Sekarang saya akan rekod video menggunakan ultra wide angle dan resolusi maksimum ialah 1080p. Sekarang saya akan record video dengan super steady on.
Kamera depannya ialah 20 megapiksel dengan aperture 2.0. Sekarang saya akan rekod menggunakan kamera depannya dan resolusi maksimum ialah 1080p. Malangnya Galaxy M21 tidak sokong Google Kamera. Tapi bagi saya aplikasi kameranya dah cukup bagus. Selain itu, phone ini tidak mempunyai wireless charging dan NFC sama seperti Redmi Note 9. Dari segi Bluetooth, Galaxy M21 menggunakan versi 5.0. Untuk OS, phone ini menggunakan Android 10 dengan One UI 2.0. Seterusnya kita akan lihat pada keputusan benchmark. Jadi itulah video unboxing untuk hari ini. Kalau bosku nak tonton video reviewnya, jangan lupa subscribe ke channel Tech Gila. And I'll see you guys in the next video. Ciao!